Ayo wes ijo. Masak. Dapuk apa torek? Dapuk apa? Dapuk apa? Kurang ini mana duteri lapangan ni. Kalau ni empat. Masa. Cuma dah enggak. Bersedia. Mulai. Mundur. Mundur. Sedia. Mulai. 09. Lingkar, lingkar. Tidak melingkar masih. Napas gitu loh nih. Kendak nih pukulane aja susunya nyerang. Nah, posisi skill nyerangi ganjel ya nih. Oh.
jangan lu delok. Semakin jauh semakin kena tendang. Hey. Sedia. Mulai. Bersedia. Cut. Penak pasang 9. Mulai. Tendangannya jacek wae. Penak sekali. Lanjut. Sang. Pindah serangannya ngono terus ketol wae. Pasang. Bersedia. Mulai. Bersedia. Mulai. Bersedia. Mulai. Bersedia. Mulai. Mundur serang. Nah, mundur serang. Cicul. Dua kali serangan mundur. Kenapa? Bersedia. Mulai. Mari. Matikan, Gi. Tuh, serang. Alhamdulillah, rapi-rapi. Hei. Nah, tuh.